Bagi saya adik-adik, saya minta ni, brother ni, adik-adik. Adik-adik ke sini, kat tengah ni adik. Haa, biar nampak ni, padat ni, padat ni. Air dah buka lah. Jangan lah, stand by. Haa, buka dah excited sikit. Ada yang kurang-kurang sikit kan, tadi muka mata-mata. Okey, insyaAllah. Apa-apa tu, kongkiu lah, apa-apa. Haa, kongkiu, kompang bunyi, terus jalan kan, insyaAllah. Oh, tiga penjuru. Dah adik sebelah sana. Ready je bomba, abang bomba. Yang melompat. Haa, yang kecil tu nak senat juga kan? Macam mana? Beri yang mandi air lah. Tengok abang dia tak boleh tahan. Tengok abang dia seronok lah. Ini yang paling excited sini. Saya kisah takut dia pun kena senat juga. Haa, lompat-lompat tu hati-hati ya. Haa,
kita takut jatuh dan jengkit dengan gonok ni. Adik dah puas adik-adik, kena lagi. Dia tak tahu apa yang besar. Yang besar dah tahu nasib masing-masing. Pelan nasib aku lepas ni. Mana loman-loman? Tu. Tengah ada kontra handsome tengah tak? Siapa? Ui. Lanyat. Ya ke? Tak mali apa ni kan? Ya, pergi jalan. Lomak sampai dah. Haa, ni orang panggil, pergi sana adik, jangan datang sini. Jangan. Haa, ke sana sikit. Haa, ke sana. Adam, main sini Adam. Ke tengah lagi. Adam. Oh, lagi besar ha. Adik, sini adik. Tanah air. Ke depan dah lemak. Kakak, tak nampak Tok Iyah. Mandi puan-puan ulan. Adam tu giliran nombor satu lah. Bapak dia minta get ready lah. Anak dia nombor satu lah. Giliran. Sejuk ke dia dek? Tak tahan lah. Bukan senang orang bomba nak bagi mandi ni dek. Lalu pandang mapi je lagi bagi mandi. Oh, kasihan. Sana lari belah sana dah. Saya tak tahu dia orang ni tahan apa, saya tak tahu. Gaya mati dia orang macam. Aduh. Tak apa ya, jangan orang bagi insya-Allah. Asalkan kau bahagia. Macam dah lagu pula. Armada. Kau bomba boleh lagi ke? Dah ikut apa bomba je. Selagi masih ada boleh. Abang Uwa kata selagi stok air masih ada, lepas tu boleh mandi. Masuk ni. Gigi dah. Habis. Baik, dah habis. Okey. Okey, baik adik-adik. InsyaAllah lepas ni, ibu ayah boleh buat persiapan kepada anak-anak untuk persediaan insyaAllah. InsyaAllah kita akan mulakan sebentar sahaja lagi. Saya akan panggil mengikut giliran nama. Giliran nama, tuan-tuan, ibu, tuan-tuan dan puan-puan dah dapat list ni. Jadi saya akan memanggil jadi kepada nama yang saya panggil tu, saya minta terus bersedia dan berada di Dewan Sekolah Rendah Agama Al-Muhsini. Dalam beg tu, beg orange. Adik.
Adik sejuk. Adik. Adik. Roman. Adik stop. Sejuk tak? Ha? Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Tengok dia. Cik.